Dah jom belajar buat 3D. Kita buat pecah batu. Kita ambil bola ni. Kita ambil floor. Di atas. Ha, tengok. Kita di atas. Kita right click. Kita pergi dekat submission type. Rigid body. Okay, spear ni rigid body. Plane. Kita masukkan rigid body. Kita masukkan collider body. Kita tekan. Ha. Kalau tak ada, delete. Dia tak jatuh. Okay. Kalau kita delete ni, dia ke bawah. Ha? Jatuh ke bawah. Kalau kita masukkan, redum. Kalau bounce, kita naik bounce 25. Kita stay. Kita naikkan 100. Masa berapa? Sebab dia melantun. Friction. Friction 0. Cuba kita tengok kosong. Okey, lepas tu kita tidur. Eh, bukan tidur. Tekan 2 kali, kita buat dia punya color, texture dia. Dekat Octane. Octane dah tamat tempoh. Dia sebulan, dia sewa sebulan bayar $121. So tekan color, kita pakai standard render. Saya pergi dekat tekstur saya, saya pakai kain. Nampak tekstur? Tekstur dia, kita pergi dekat QCell. QCell download. Kita type QCell. QCell. The product mega scan. Saya sign in dulu. Rizal, Rizal. Rizal, Rizal. Password. Ikan ni 1L. 1, 2, 3, 4, 5. What happened? Okay, kita pergi kat QCell. Kita type stone. Kita type apa? Batu ni. Kita pakai 4K. Kita pakai lot 1 je. Ini lot 1. Kalau lot 0 ni bentuk dia lain. Dia sama tapi tekstur dia lain. 8, 7. Ni tak siap, separuh siap. Ni setengah siap. Macam tu. Kita ambil bump. Normal. Albedo. Specular. Diffuse. Bump. Ni dia punya kulit dia. Tekstur. Permukaan objek tu. Supaya objek tu nampak betul kan. So, tekan. Kita ambil batu ni lah. Okey, kita ambil dia ada 2K, 4K, 8K. Komputer tak power sangat. Saya pakai 4070 Ti. Kita download. Download tengah jalan. Street sidewalk. Kita
pergi kat qcell.com. Tekan ni, kita render. Saya render, extract here, extract file. Saya down, download straight. Okay. Sana kita nak buat dia punya texture kan. Texture color ni kan, tekan dua kali dia keluar color. Color download. Tekan, kita besar sikit. Okay, albedo ni texture paling atas. Color. Nampak dia keluar. Tu kita pergi dekat normal. Mark normal. Tekan 3 button. Normal. Lepas tu dia ada diffusion. Saya tak pakai sangat. Dia ada environment. Ada environment. Displacement. Specular. Tak pakai. Pakai 2 lah. Kalau saya pakai tin, saya pakai. Tapi saya pakai 2 je. Bila kita render macam ni. Nampak? Kita pergi background. Background tekan 3 button. Kita nak cari gambar dia kan. Mungkin kita pakai picture. Picture dia the mountain. But now masuk tak ada gambar jatuh lebam sekali kan. Ni ada tajam-tajam ni, kita masuk ni je surface grow up. Ada bulat. Kalau kita masuk Voronoi Morgraph, kita masuk Voronoi. Dan yang ni kita drag bawah, dia pecah tak, dia tak jatuh. Yang ni masuk sini, tengok apa jadi. Tak pecah kan. Bagi solution text rigid body, pecah nampak, nampak dia pecah. Haa macam tu. Dah pecah sekali je. Voronoi tekan. Kita naikkan amount, kebanyakan dia. Nampak? Pecah banyak. Masuk 2. Pecah 2. Berapa? 124. Dia ada 124. One. Pecah banyak. Kita naik lagi. Seat. Kedudukan bertaburan. Okay. Okay. Itu saja.